Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamat kita bertemu kembali dalam siaran Tazkirah Ramadan ini, dan terima kasih di atas kesudian muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah yang saya hormati sekalian. Terima kasih di atas kesudian mengikuti siaran yang disiarkan ini. Walhamdulillah. Tazkirah kita pada kali ini, insya-Allah kita akan menghayati yang mana dalam suasana kita ini menjaga jarak selamat, bahkan memutuskan rangkaian jangkitan yang diistilahkan sebagai circuit breaker. Ini bukan bermakna ianya menjadikan kita ini semakin renggang, semakin tidak mesra, keakraban kita malah mungkin terputus. Dengan adanya peraturan-peraturan yang perlu diambil demi menjaga kemaslahatan bersama dan mengelakkan wabak COVID-19 ini daripada ianya terus menular, terjangkit dan sebagainya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sesampainya Nabi SAW daripada sudut sejarah, sesampainya baginda yang ditemani oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ke bumi Madinah dalam peristiwa hijrahnya baginda, Nabi melakukan 3 kerja yang pertama, dan itu menjadi agenda utama baginda bila tiba di Madinah. Pertamanya, dengan membeli sebidang tanah, baginda bersama dengan para sahabat membina Masjid Nabawi. Walaupun Masjid Nabawi sewaktu dibina oleh Nabi SAW dan para sahabat tidaklah seluas seperti sekarang ini, tidaklah segah seperti mana yang kita dapat saksikan pada hari ini. Ia hanya sekitar sebidang tanah yang mana dibatasi dengan sebahagian kawasannya itu diletakkan ceracak-ceracak, iaitu dengan batang-batang korma, beratapkan dedaun korma dan juga beralaskan sebahagian daripadanya dengan sedikit alas hambal yang biasa-biasa saja, dan selebihnya beralaskan tanah dan pasir. Yang kedua, Nabi SAW mempersaudarakan antara Muhajirin dan Ansar. Dan kerja yang ketiga yang dilakukan oleh Nabi SAW adalah dengan menyediakan piagam ataupun sahifah Madinah, iaitu peraturan-peraturan, hak-hak yang perlu dilaksanakan, yang dapat dijaga oleh setiap anggota masyarakat Madinah. Yang berbeza latar belakang mereka, sama ada orang-orang Arab, baik orang-orang kabilah Aus dan Khazraj,
iaitu yang disebut sebagai sahabat-sahabat Ansar, mahupun para sahabat yang berhijrah daripada Makkah yang dinamakan sebagai Muhajirin, mahupun kelompok minoriti orang-orang Yahudi di Madinah. Setiap mereka ada hak masing-masing, ada tanggungjawab yang perlu dilaksanakan demi membangun kota Madinah secara kolektif. Inilah 3 kerja pertama yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Namun apa yang ingin saya mengajak muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah adalah kerja dan perkara kedua yang dilakukan oleh Nabi. Mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar. Sehingga persaudaraan yang dibentuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun memakan masa, meskipun ia memerlukan banyak kerja dan pengorbanan, akhirnya kita dapati bahawa sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar menjadi sebuah masyarakat yang hidup mereka ini saling tolong-menolong, bantu-membantu, bahkan sudah sampai ke satu tahap di mana mereka ini digambarkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka melebihkan saudara mereka yang lain lebih daripada diri mereka sendiri. Maknanya, kalau saudara mereka ini suka pada satu barang, sebagai contoh, dan mereka juga suka pada barang tersebut, sedangkan barang itu adalah kepunyaan mereka, mereka pasti akan memberikan, melebihkan saudara mereka. Ini persaudaraan yang ikhlas, yang tulus, yang berjaya dibangunkan dan dibentuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dasarnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bila kita kembali kepada persoalan tadi, kita yang sekarang ini dalam situasi yang kita perlu melaksanakan peraturan-peraturan yang ditetapkan demi kemaslahatan bersama. Perlu jarak selamat. Perlu kita memutuskan rantaian antara sama kita. Bahkan kita bila bertemu, dia tidak menghalang kita daripada menyapa dan disapa. Tapi kita mengamalkan bila nak berjabat tangan tu, salam mufti. Apakah langkah-langkah seumpama ini mengakibatkan kepada kemesraan yang sedia ada, silaturrahmi yang sudah pun terbentuk akan terputus, menjadikan kita ini tidak mesra, menjadikan silaturrahmi kita ini tergugat dan sebagainya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bila kita kembali kepada sirah Nabi tadi, elemen kedua, kerja dan tugas Nabi yang kedua yang baginda usahakan, mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar sebagai antara kerja-kerja dan tugas-tugas baginda yang pertama dan utama bila sampai di Madinah. Ia menunjukkan bahawa tugas ini, perkara ini, iaitu membentuk persaudaraan antara Muhajirin dan Ansar bagi membangun masyarakat Islam Madinah adalah satu perkara yang penting. Membentuk persaudaraan di dalam Islam bahkan bukan sekadar membentuk. Membentuk tak susah. Mengadakan kemesraan taklah payah. Ia mudah. Bila kita berkenal dengan seseorang, bertegur sapa, berbual, kebetulan, contoh saja, minat dalam perkara yang sama. Orang yang kita baru berkenalan dengannya,
minat dalam umpamanya lah bidang sukan. Suka football umpamanya. Kebetulan pula sama-sama ngam pula tu. Sama-sama adalah Liverpool fan. Maknanya peminat kelab bola yang sama. Oh, lagi rancak. Lagi rancak. Kalau duduk kat kedai kopi, jangan-jangan 2-3 gelas pun masih berbual dengan perkara yang sama. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mewujudkan keakraban adalah satu perkara yang tidak sukar. Tapi yang lebih mencabar adalah maintain, menjaga, mengekalkan persahabatan dan persaudaraan itu. Itu yang lebih mencabar. Di sinilah kalau kita perhatikan, lebih-lebih lagi dengan adanya langkah-langkah menjaga keselamatan, circuit breaker dan sebagainya ini, bagaimana kita dapat menjaga kemesraan, silaturahmi, keakraban, persahabatan, bahkan persaudaraan sesama kita? Dasarnya adalah, pertamanya, Islam telah menggaris pandukan pada kita. Bila ajaran-ajaran Nabi sebagaimana para sahabat meriwayatkan, antara ajaran ataupun perkara pertama yang kami dengar, yang diajarkan, yang disampaikan oleh Nabi SAW dalam hadis baginda, iaitu beberapa perkara, tapi yang paling pertama sekali Nabi mengajarkan, Ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, afshus salam, sebarkan salam. Sebarkan salam. Kita tidak berhasrat untuk melanjutkan maksud hadis ini. Tapi yang ingin kita lihat, yang terkait dengan apa yang sedang sama-sama kita hayatinya adalah sebarkan salam. Sebarkan salam, ia mengandungi maksud, pertamanya, bila bertemu, menjadi hak bagi seorang Muslim, bila bertemu dengan saudaranya, adalah mengucapkan salam. Iaitu, sekurang-kurangnya dengan mengatakan, Assalamualaikum. Sebab itu, hukum memberi salam sunat. Orang yang telah diberi salam, tidaklah seharusnya buat aja, buat tak tahu aja, angguk-angguk ke apa ke. Tak. Sebaliknya, wajib menjawab salam. Sebab itu hukum menjawab salam wajib. Tak perlu panjang-panjang pun. Orang beri salam, Assalamualaikum, kita boleh jawab, Waalaikumsalam. Ataupun panjangkan sikit, Waalaikumsalam warahmatullahi. Ataupun, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memadailah. Itu makna pertama. Iaitu, sebarkan salam, mengucapkan salam, memberi salam. Yang biasanya menjadi adat orang kita, bila bertemu, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, kita hulurkan tangan. Hulurkan tangan walaupun kita sebagai orang-orang Melayu menamakan bersalaman, saling berjabat tangan, asalnya dia adalah musafahah. Musafahah, berjabat tangan. Beri salam, itu yang dituntut. Itu yang dimaksudkan sebarkan salam. Makna yang pertama. Berjabat tangan adalah satu value add, nilai tambah. Sebab kata Nabi SAW, apabila seorang, maksudnya tu, apabila seorang Muslim berjabat tangan dengan saudara Muslimnya yang lain, maka Allah gugurkan dosa-dosa kedua tangan mereka. So, sebab itu kita jadikan budaya kita. Alhamdulillah. Namun dalam situasi yang kita sekarang ini perlu
kata orang itu mengelakkan daripada tersentuh ataupun bersentuhan, ialah kerana wabak ini, maka memadailah dengan salam mufti. Yang penting, lebih utama daripada itu, ucapan Assalamualaikum tidak menyalahi peraturan, tidak menyalahi undang-undang, tidaklah memungkinkan kita dengan beri salam Assalamualaikum boleh menularkan penyakit ataupun wabak ini kepada saudara yang kita beri salam. Maka itu, memberi salam Assalamualaikum adalah suatu ucapan sebagai tanda persaudaraan kita. Dalam pada itu, yang lebih penting daripadanya adalah erti sebenar salam itu sendiri. Bila Nabi sabdakan, afshus salam, sebarkan salam, dia tidak terhenti kepada maksud ucapkan Assalamualaikum. Tak terhenti setakat itu. Tapi pengajaran yang lebih besar daripada itu adalah bawalah kesejahteraan. Itu makna salam. Salam bermaksud keamanan. Salam bermaksud kesejahteraan. Sebarkan salam, kata Nabi, maksudnya sebarkan kesejahteraan. Sebarkan rasa aman kepada orang lain. Maknanya, jangan cari permusuhan. Jangan perkara-perkara sepele, kata orang Indonesia. Perkara-perkara yang tak penting, perkara-perkara yang kecil, boleh menjadikan kita ini bertelagah, boleh menjadikan kita ini tak bersatu. Tak perlulah. Keduanya adalah mendatangkan kesejahteraan, memberi rasa aman bagi saudara kita dengan cara kita memberi salam ini adalah bukan setakat kita ini tidak menimbulkan rasa kurang senang, malah ia juga mengandungi doa. Bila kita ucapkan Assalamualaikum, bermakna kita ini berdoa untuknya. Sebab itu, bila orang dah mendoakan kita, sewajarnya lah kita doakan balik. Waalaikumsalam. So, saling doa-mendoakan tak? Doa mendoakan ini, ia bukanlah suatu amalan yang dilafazkan saja. Suatu ibadah yang diucapkan saja. Dalam sebuah hadis Nabi SAW, baginda pernah bersabda, ad-du'a lubbul ibadah. Doa itu adalah intipati ibadah. Kenapa intipati ibadah? Kerana doa ini, pertamanya, ia adalah lambang kepasrahan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dalam persoalan yang sedang kita perkatakan di sini adalah, bila kita mendoakan saudara kita, bermaksud kita ini mendoakan bermakna ianya lahir daripada keikhlasan kita. Doa ini lahir daripada hati kita yang tulus. Di sinilah elemen, kalau kita perhatikan, walaupun dengan jarak kita ini terpaksa 1 meter, kita mesti 1 meter daripada orang lain, daripada saudara Muslim kita, sama-sama pakai songkok umpamanya. So, kita pun beri salam, tapi dengan jarak. Maka, walaupun fizikal kita terpaksa kita jarakkan, tetapi tidak bermakna kita ini tidak mampu untuk mendoakan beliau dan beliau tidak dapat mendoakan kita. Sama sekali tidak. Kita lihatlah. Ajaran Islam begitu murni sekali. Sesuatu yang datang bukan hanya setakat secara luaran saja, tetapi ia lahir daripada hati dan keikhlasan kita.
Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam suasana kita ini berpuasa, kita berada dalam bulan Ramadan. Pula Ramadan kali ini nampaknya luar biasa sekali. Yang mana masjid-masjid kita ditutup dan sebagainya kan. Namun ia tidak menghalang kita daripada kita ini tak dapat bersilaturahmi. Tidak menjadi salah, malah sesuatu yang amat mulia dan terpuji. Bila mana setiap habis kita ini mendirikan solat, walaupun kebiasaannya solat fardu kita solat di masjid, kita berjamaah dengan saudara-saudara se-Islam kita, tapi kali ini terpaksa kita buatnya di rumah, paling tidak pun berjamaah dengan keluarga sendiri, tetapi tidak menjadi salah, malah macam disebutkan tadi, suatu amalan yang cukup mulia. Dengan kita sehabis solat ini, kita turut mendoakan saudara-saudara kita. Jika kita dapat tahu saudara-saudara kita mungkin dalam kesusahan, mungkin dalam sakit, secara khusus kita bayangkan wajah mereka, kita doakan. Allah Subhanahu wa taala sendiri telah memberi jaminan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu kepadaku, pasti aku akan memperkenankan doa kamu. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni, dalam ayat yang lain, dan jika engkau wahai Muhammad ditanyakan oleh para hamba-Ku tentang aku, kata Allah, maka katakanlah, fa inni qarib, sesungguhnya aku ini begitu hampir sekali. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku mengkabulkan permintaan para hamba-Ku bila mereka ini bermohon, minta, berdoa daripadaku. So, di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Yuk, marilah kita dalam bulan Ramadan ini mengambil kesempatan yang baik. Walaupun dalam situasi-situasi yang mana kita juga menjayakan langkah-langkah keselamatan yang ditetapkan kepada kita dalam waktu yang sama. Mari terus kita menyemai, kita memupuk, bahkan kita ini terus menjaga ukhuwah persaudaraan kita. Dan mudah-mudahan insya-Allah kita ini tergolong dalam golongan gambaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang sering berdoa kepada Allah dengan doa yang diajarkan oleh Allah dalam Al-Quran sendiri. Rabbana ighfir lana, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, dan juga dosa-dosa bagi saudara-saudara kami yang terdahulu beriman daripada kami. Mudah-mudahan. Terima kasih muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kesudian bersama menyaksikan siaran ini. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita kuat berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat wabak ini daripada kita. Kita dah terlalu rindu dengan masjid-masjid kita untuk kita dirikan solat, beribadah, beriktikaf di dalamnya. Selain daripada kuliah-kuliah, kita dapat menghadap asatizah kita sendiri, insya-Allah. Terima kasih sekali lagi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.